Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, so jadi hari ini cikgu akan uh, sambung semula bahagian uh, untuk a uh, 5.1. Ah uh, cikgu akan sambung untuk nilai pulangan pelaburan ROI ya eh, di sini. Okey, kalau kamu perhatikan di sini uh, nilai pulangan pelaburan. Ini maksudnya peratus keuntungan peratus keuntungan kita boleh panggil sebagai peratus keuntungan lah ya sebab jumlah pulangan jumlah pulangan ini maksudnya berapa kita untung bahagi dengan modal kita nilai pelaburan awal ya modal lah darab dengan 100 eh, 100 peratus lah di sini jadi kalau untuk yang ini untuk contoh satu ini seorang pelabur membeli dia beli mula-mula Okey, inilah modal lah kiranya kita panggil modal lah eh uh, kemudian selepas 2 tahun dia menjual Menjual balik 800 so, jadi untuk jumlah pulangan ni dia 800 tolakkan dengan modal dia so dapat 400 juga ya eh, di situ So, bila dapat 400 bahagi dengan modal uh, permulaan iaitu 400 juga so 400 ribu bahagi 400 ribu sudah so dapat satulah, 1 lah 1 daripada 100 so 100 peratus so keuntungan yang diperolehi di sini ialah 100 ha, kita panggil, uh, peratus ah itu ha, kita panggil peratus keuntungan ah eh? kita panggil peratus keuntungan ROI okey so jadi uh, kita tengok di sini okey pulangan pulangan ataupun maksudnya keuntungan ya eh? selain daripada itu kita boleh panggil keuntungan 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 ni boleh uh, kita dapat untuk amanah saham kita boleh panggil dividen kita boleh panggil juga sebagai share bonus keuntungan modal okey kalau saham dia boleh dibagi kepada dividen keuntungan modal kalau hartanah ni maksudnya contoh macam rumah ataupun rumah uh, lot kedai okay. itu hartanah ya. tanah Tanah eh Tanah Bikin ladang Begitu eh So kita, uh, Di mana kita boleh dapat keuntungan Daripada sewa Kita kasih sewa lah oh, Dapatlah keuntungan Ataupun Keuntungan modal ha, Keuntungan modal lah So Itulah uh, Di mana uh, uh, Pelaburan Pelaburan uh, Contoh macam uh, Amanah saham Saham dan hartanah uh, Kita boleh dapatkan Keuntungan di situ eh Okey, so jadi So ini kamu boleh baca sendirilah ya Pulangan amanah saham Kalau dividen diterima pada akhir tahun okey. Kadar dividen dibayar bergantung kepada jenis pelaburan prestasi syarikat lah Kalau syarikat tu banyak untung dia Dia akan bagilah kita lebih sikit untung ah ha, Begitulah maksudnya So jumlah dividen Kadar dividen dia ada kadar dia ya. Bilangan unit nilai. So untuk uh, amanah saham ni, dia bilangan unit, unit, unit u, nilai unit share. Okay, untuk yang ini dia lebih kepada tinggi tinggi risiko ya untuk yang ini tinggi risiko. So, Jika kamu pilih uh, pelaburan yang tinggi, uh, risiko dia tinggi, maksudnya dia akan memberi uh, pulangan yang tinggi lah untung yang tinggi ya. Eh. Uh, share bonus merupakan share tambahan ada bagi tambahan lah keuntungan eh. yang diberi secara percuma kepada pemegang saham yang yang sedia adalah keuntungan modal akan diperoleh apabila harga saham meningkat dan sebaliknya lah. Ah uh, so ini sebaliknya ni maksudnya kalau rugi ah uh, rugilah juga ah uh, begitulah. So kalau dapat untung untunglah kalau rugi memang rugi. Eh ni uh, kepada, uh, lebih kepada pelaburan amanah saham lah ya. Eh. Amanah saham ni dia risiko dia tinggi lah ya. Eh. Uh, Puan Leong telah membeli 1,000 unit saham daripada syarikat ni lah ya. Eh. Bernilai ke okay, dua, seunit, 2 ringgit seunit. Okay, bagi tahun kewangan berakhir syarikat mengistiharkan dividen sebanyak 8% okay, 8% bonus pada kadar 2 nisbah 1 lah pada semua pemegang saham ok menjual semua saham yang dimilikinya dengan harga RM2.25 sen seunit ok so, Meningkat meningkatlah dia jual balik tu meningkat so maknanya dia untunglah di sini eh Cuba so, kita tengok Dividen Ok kosong uh, Dia cakap 8% Darab dengan 1000 unit Ini permulaan eh. uh, Jumlah dividen okay, Darab dengan 2 ringgit So dapat keuntungan 6, 160 ringgit Andaikan jumlah share bonus ialah X So bonus ialah X So 2 nisbah 1 Bonus eh uh, 2 nisbah 1 Dua tu untuk unit, satu tu untuk uh, jumlah share la jite eh. satu. So sebab di sini dia bandingkan satu uh, ribu ni uh, ialah bilangan unit. So dua ni sebab satu. So dia akan dapat lima ratus unit. Lima ratus unit ni untuk uh, bonus, bonusnya, eh. bonus dia lah. Uh, jumlah keuntungan okey nanti yang ini kita akan buat ben balik bentuk macam ni baru kita akan dapat so kalau dia a uh, untuk 1000 unit ialah 160 kalau 500 unit kita akan dapat RM80 lah di situ uh, itu bonus RM80 okey oh ni dia jumlah keuntungan keseluruhan di sini uh, sebab C Soalan C Jumlah keuntungan modal Dia jual RM2.25 Tolak Tolak dengan RM2 So dia ada 0.25 lah Darab, uh, Ni jumlah keseluruhan daripada RM1,000 Tambah dengan RM500 ni Kita akan dapat RM1,500 unit lah sini Unit So yang ini uh, Kita tolakkan tadi tu ya eh. Ni tolak dengan yang RM2. Ha dia sudah jual kan. So untung dia 0.25 lah. So jumlah keuntungan dia dapat 375. Jumlah keuntungan modal. Jumlah pulangan 600 tambah dengan 375. So dapat 500 Modal awal a uh, 1000 darab RM2. So dapatlah 2000 di situ. So nilai pulangan pulangan ulangan pelaburan ROI jumlah pulangan ni ni 500 bagi dengan ni so dia dapat uh, ni lah kita punya peratus keuntungan 26% keuntungan ya di sini Okey untuk hartana pula oh, hartana eh ni hartana tadi uh, tadi ni kita cerita yang, yang ini ialah amanah saham amanah sahamnya ada ada jumlah dividen unit share jumlah keuntungan modal, nilai pulangan pelaburan. Ya. So ada empat lah di sini. Ya. So boleh rujuk di sini lah ya. Okay. Okay. Kalau yang ini untuk hartana pula. Hartanan ni dia kena tolak semua Kalau kita mau dapatkan dia punya modal uh, Sorry Dia punya Ni apa namanya ni Keuntungan Keuntungan ni kita kena tengok harga jual tolak dengan semua kos-kos. Ha ni banyak kos ni kan. Ha tolakkan dengan ni, tolak dengan modal. So baru kita uh, yang ni. Ni jumlah keseluruhan tolakkan dengan 400,000, tolak dengan kos guaman. Yang ini semua kos-kos ni kena tolak dulu semua. Ha barulah kita dapat keuntungan. Ha ya, keuntungan bersih itulah. So bila kita tolak 650,000, tolak dengan 400,000, tolak dengan 800 eh 8000 tolak dengan 2500 tolak dengan 1500 barulah kita dapat keuntungan modal. Ah ha, inilah keuntungan yang keseluruhan yang kita untunglah. Lepas kita jual eh. uh, jual tanahnya, eh. jual me, menjual rumah, hancur rumah di sini ya. Eh. Okey, so dapat uh, modal dia mula-mula 400 bahagi dengan untung 200 so jumlah ROI dia ataupun uh, keuntungan uh, peratus keuntungan ataupun nilai pulangan pelaburan ya eh. so 59 di sini banyaklah untung dia eh. 200 ribu di sini keuntungannya eh. okay okay ha, ini pun sama juga okay uh, dia jual ni 300 ribu 300 ribu ha, tengok soalan kita boleh tengok ini dia jual So ini modal murmulan So 300 ribu tolak dengan yang ini Tolak de dengan yang ni ha. Tolak lagi dengan yang ini Tolak dengan yang ini Tolak dengan yang ini So kamu akan dapat keuntungan modal ha, Inilah dia dapat keuntungan modal ha, Di sini kamu boleh tengok lah Perhatikan di sini ya ha. Cikgu tidak baca soalan ya kita, Kalau kita tengok soalan di sini pun Kita boleh tengok ya ha, ni. Contoh soalan nombor 2 uji minda ni Kalau tengok soalan begini ini ha, ni 500 ribu ni So 500 ribu ni Kamu tolakkan dengan yang ini Tolak dengan modal yang ini Tolak dengan yang ini Tolak dengan ini Ha dapatlah uh, keuntungan So ROI Keuntungan Lepas kamu tolakkan Yang ini tolak ni Tolak ni Ha ini semua kos-kos ni Kena tolak eh? Tolak Dapat uh, yang di sini lah keuntungan modal tu ya. Eh. Lepas tu 305 uh, ni uh, ha, di sini di bawah lah ia 100.000 darab dengan 100. Ah kamu dapat ROI lah. Ini ya. Okey, untuk yang soalan nombor 1 ni cikgu tunjuk soalan A ya. Cikgu tunjuk soalan nombor A. Okey, kita tengok. Cikgu tunjuk soalan nombor A Kita akan dapat. Ah yang ini kamu kena buat sendirilah. B dengan C ni kena buatlah lah Cikgu tunjuk yang A sahaja ya okay uh, ROI lah di sini kita mencari cari dapat uh, di sini maklumat dia tidak lengkap belian belian ni kita anggap sebagai modal lah, eh modal kita lepas tu kita jual balik so bila kita ada modal uh, lepas tu kita jual balik mestilah kita menjual ni kita mau ada untung so mesti harga jual ni lebih daripada harga belian ya yeah. so jadi kalau dia Uh, harga beli le uh, lebih banyak berbanding harga jual semaknanya so, kita rugi ya yeah? rugilah ah uh, contoh yang inilah negatif ni negatif ni ah uh, rugilah ni maksudnya uh, 10000 di sini di sini mesti dalam 8000 7000 ah uh, gitulah 6000 uh, ah yeah? ya dia mesti rugi di sini ya yeah? cause dia rugi uh, sebab dia minus kurang ya yeah? kurang daripada peratus dia kurang negatif 40% di sini. Eh. Okey. So jadi kalau untuk yang A ini, cara dia ialah uh, ROI kita ialah 20%, 20%, 20 lah ya. Eh. Okey, kemudian uh, nilai pulangan ni ialah 780 kita tolak dengan a okey, saya letak sini X lah ya. Eh. Kita tidak tahu X kan. Bahagi dengan uh, modal kita belian lah Ini modal eh, belian eh. X darab dengan 100. Ha, darab dengan 100. Okey. kalau kita dapat begini Yang X ni Kita boleh Kita boleh darab ke sebelah sini ya. Sebab so, bahagi kan So darabkan so, kita akan dapat 20X lah di sini ya. Yang ini 100 ni Kena darabkan ke dua-dua ni lah 100 darab dengan yang 7,800 100 darab dengan X ni so kita akan dapat 780,000 lah sini tolak dengan 100x ha ya yeah. ha, begini cara penyelesaian dia yeah. kemudian uh, 100x ni negatif 100x ni kita pindahkan ke sebelah sini kita akan dapat uh, negatif pindah sebelah jadi tambahlah so tambah dapat 120x lah di sini so 780,000 lagi ya yeah. okey kemudian Barulah kita boleh pindahkan 7800 bahagi dengan 120. So, sama dengan. Sama dengan. Ha, kamu tekan ke letter, kamu akan dapat lah. Ha, kalau di sini, cikgu kira kita akan dapat ha, 7800 bahagi dengan 120 kita akan dapat uh, enam hmm, sejam eh ada uh, lebih uh, kita akan dapat enam ribu lima ratus so harga belian ialah enam ribu lima ratus itulah harga belian dia harga jual tujuh ribu lapan ratus so uh, nilai pulangan nilai pulangan tu yang ni, yang di atas ni ha, ialah 7800 tolak dengan 6500 kita dapat 1300. Itu kita punya untung 1300 eh. Itulah cara kita mengira uh, uh, ROI ya eh, di sini. ROI kita mau cari uh, harga belian ataupun harga jualan. Okey, yang ini ha, ini senanglah ikutnya lah tolak eh. Ini tolak dengan yang ini. Bahagi dengan yang 14,800 Lepas tu dia orang 100 ha, Dapatlah ROI tu eh Ni boleh cari ha, Boleh buat sini uji, uji, min, uji diri tiga ni boleh buat Ok seterusnya Pertimbangan sebelum membuat pelaburan Ok kita kena pertimbangkan Ketiga-tiga ni lah Untuk menjadi pelabur yang bijak Kena pertimbangkan Ketidak, uh, risiko, uh, risiko tu sama ada uh, pelaburan yang uh, syarikat yang kita mau laburkan tu, dia uh, berisiko. Uh, tengoklah uh, risiko dia sama ada tinggi, sederhana ataupun rendah. Tapi dia biasanya kalau risiko tinggi akan dapat uh, uh, dividend yang tinggi lah, eh, untung yang tinggi. Uh, uh, eh, tapi risiko tinggi ni kemungkinan juga boleh uh, mengakibatkan kerugian yang tinggi lah. Ha, itu maksudnya. Okey, kemudian kadar pulangan. Pulangan ni keuntungan yang diikmati oleh pelabur daripada aktiviti pelaburan yang dijalankan lah. Okey, itu kadar pulangan. Kadar pulangan ni adalah kadar-kadar dia, peratus dia. Sama ada dia tinggi ataupun rendah, sederhana. Nah, tengoklah berapa peratus uh, kadar uh, pulangan yang itu. Okay. Kita akan tengok. Okey, kecairan ni maksudnya uh, adakah uh, berapa lama tempo yang kita boleh... Uh, jadikan uh, pelaburan kita tu jadi duit semula. ah ha, itu kita boleh panggil kecairan lah. Eh. Sini ada tempo di sini tempo seberapa segera sesuatu pelaburan boleh ditunaikan, boleh dijadikan cash lah balik, ah ha, jadikan duit semula. Eh. Okay, seterusnya. Okay, uh, boleh tengok di sini. ah uh, nih saham syarikat. Uh, saham syarikat Kalau risiko dia di sini harga saham tidak tetap tinggilah risiko di sini kalau rendah amanah saham ni rendah diurus oleh pengurus dana profesional amanah saham ya amanah saham kalau hartana kadar bayaran bulanan adalah tinggi sederhana rendah sederhana lah sini okey uh, tahap pulangan uh, kalau saham ni dia tinggilah uh, semua tinggi-tinggi sini -tinggi. tahap kecairan pun tinggi juga jual beli adalah pada harga pasaran boleh baca lah sini ya eh. Boleh baca sendiri Dia punya uh, risiko dia Macam mana bebas risiko Maknanya tiada risikolah Bebas risikonya Ini untuk simpanan Yang ini untuk pelaburan ya eh. uh, Pelaburan ni risiko tinggi Untuk saham lah eh. Untuk amanah saham rendah Untuk uh, Hartana sederhana Boleh baca lah sendiri ya eh, Di sini Okey, ah ni uji diri 4. Okey, boleh buat sudah. Okey, strategi pemurataan ni dia, aa, strategi pembelian saham beberapa kali dalam tempo tertentu. Oh, so maknanya dia buat setiap bulan lah kan, ni. Setiap bulan dia beli 1000 unit. Ah ini kita punya kita boleh panggil sebagai aa, kaedah pemurataan eh. Aa, strategi pemurataan. Dia tidak beli secara Lamsam lah di sini uh, Secara banyak terus Dia beli 1,000 unit dulu 1,000 unit untuk bulan pertama Bulan kedua dia beli lagi 1,000 ha, Begitulah ha, Dia beli-beli uh, 1,000 So jadi dalam 1,000 ni Dia setiap bulan tu berbeza-beza Dia punya uh, se harga se unit eh. Harga se unit eh, Ini kita panggil saham lah di sini eh. Ini saham ya. Eh. Saham ni uh, susah sikit lah Dia ada melibatkan unit-unit eh Seunit Seunit share The share ni kita boleh panggil uh, Rakan kongsi lah Maksudnya begitu uh, Maksudnya uh, untuk bulan pertama Kita beli RM1,000 Dengan harga seunit RM2.10 So jadi jumlah dia Di sini RM2,000 2100 lah So jadi jumlah pelaburan kita ialah 10,000 di sini ya. Uh, ini kita boleh panggil kaedah strategi pemurataan ya. Beli sebulan sebulan dalam tempoh lima bulan dapatlah satu lima ribu unit so dah jumlah pelaburan sepuluh ribu. So kos purata se unit dua ringgit lah di sini ya dua ringgit dua ringgit. kalau dia beli secara lamsam rugi lah kalau di sini RM10,000. So, dia dapat, uh, kalau dia beli bulan pertama tu untuk RM10,000. RM10,000 pelaburan. So, dia akan rugi di sini. Yeah. Sebab setiap bulan tu berbeza-beza kadar kadar uh, seunit. eh yeah. Harga seunit tu. So, rugilah. So, kalau beli uh, secara sebulan-sebulan uh, tu mungkin murah lah. Eh. Dia akan jadi... Uh, akan jadi murah lah sini. Ya ni kelebihan strategi pemurataan bagi pelabur. Eh. Uh, so jadi uh, membantu pelabur mengurangkan risiko kerugian. Ha, okay ini keuntungan satu kelebihan lah. Eh. Membantu pelabur mendapat keuntungan daripada pelaburan harga saham si unit. Pastu pelaburan Uh, pelabur melabur secara berkala dan konsisten tanpa dipengaruhi oleh emosi disebabkan oleh perubahan harga saham. So inilah kita boleh panggil kelebihan-kelebihan uh, uh, menggunakan strategi pemurataan bagi pelabur. So, macam mana strategi pemurataan ni? Ha, dia beli setiap bulan. Sebulan sebulan uh, dia beli dia tengok harga dia 2000 uh, harga seunit RM2.10. So, dia perlukan, dia perlu bayar RM2.100. Uh, so, dapatlah RM1.000 unit. Ha, uh, dia um, uh, begitu eh. Kalau uh, bulan kedua, dia tengok uh, harga seunit RM1.90. So, dia perlu beli bayar, dia perlu bayar uh, masukkan modal RM1.900. So, dapatlah RM1.000 unit saham. 1000 unit saham. Oke, okay. kemudian dia tengok bulan ketiga a 1 a RM1.80. So jadi dia perlu bayar 108 1 1800. Dia bayar. So dapatlah 1000 juga. Ha begitu. Kemudian uh, bulan keempat RM2 dia tengok. So dia perlu bayar 2000. Kita okay. dapat 1000 lah unit. Kemudian uh, bulan kelima RM2 a RM2 20 sen. So dia perlu bayar 2200 untuk uh, bulan lima, bulan kelima lah. So, dapat dapatlah ni. Okey. So jadi uh, dia akan dapat purata seunit a uh, 1000 di sini a uh, 10000 ringgit $10, dia dapat uh, unit 5000 ya yeah. So jadi uh, untuk kos purata unit untuk 5 bulan ini dia boleh bahagi 1000 10 10000 bahagi 5000 dapatlah RM2 untuk satu unit. Ha itu kita boleh panggil. Berbanding kalau dia beli uh, pada bulan uh, yang ini uh, apa tadi uh, RM2.10 dia terus beli dengan harga RM10000. So dia akan dapat unit yang kurang lah di sini ya. Kalau kita kira err uh, RM2.10 darab dengan uh, 10000 so dia err uh, ada 20 1 so jadi berapa harga seunit dia akan dapat err uh, berapa nilai uh, bilangan unit unit dia dapat kena bahagilah eh kalau 10000 ringgit bahagi dengan 2.1 so dia hanya dapat 4700 4,761 62 unit sahaja ya, eh. So rugi Kalau dia terus beli lamsam eh? okey, uh, Sebab so, itulah kita uh, Membeli saham ni Dia ikut bulan lah Sebulan berapa Tengok harga si unit lah di situ eh. Untuk cukupkan 1,000 unit ha, Begitu eh Kena bahagilah begitu eh ha, uh, Ni bahagi dengan ni Ni bahagi ni dapat 1,000 lah Yang ni bahagi ni dapat 1,000 ha, Begitu eh 2000 bahagi 2 ringgit ah dapatlah ah 1000. 2200 bahagi dengan 2 ringgit 20 sen kamu akan dapat 1000 unit. ini kita panggil untuk dalam saham ni dia dia terpanggil units unit unit saham bukannya ringgit eh. Ha kita panggil unit saham. Itu itu sahamlah. Ah saham. Lah. Saya so, jadi boleh buat Penyelesaian masalah ni ini tidak perlulah eh ni kamu boleh tengok lah tengok sendiri ada ada dividen ROI di sini so kecairan pulangan atas pelaburan okey itu sahaja so boleh cubalah sendiri eh ni buat sendiri okey habis sudah apa yang cikgu mau terangkan di sini ialah paling penting ya eh, inilah uji uji diri tiga ni eh okay, boleh buat sudah uji diri tiga ROI ni Ha, lepas tu uji diri empat. Mana uji diri empat? Ha, ah ni uji diri empat. Dan uji diri lima. Dan uji diri enam lah. Okay, ha, itu kamu boleh cuba sendirilah ya. Okay, itu saja. Terima kasih.